Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah pada jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah kita akan meneruskan pengajian kita di dalam kitab Umdatus Salik dan kita telah masuk pada bab ini berkenaan dengan syarat ini sahnya solat yang mana penulis ini memulakan dengan membicarakan tentang syarat uh, babu taharatil badani wa thawb. Ini kita lihat ini kepada kitab kita dulu ya. Minggu lepas, uh, kali yang lepas saya ada membicarakan sedikit ini berkenaan dengan bab ini yang kita telah masuk. Uh, ini kait mengait ini dengan uh, syarat sahnya salat iaitu taharatul badan wa thawbi wa mawdi'is salah. Daripada syarat ini sahnya salat, kita wajib ini memastikan badan kita suci daripada najis. Begitu juga dengan astaub ini pakaian dan juga tempat kita melakukan, tempat kita melakukan salat. Jadi kita telah membicarakan sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, apa yang disebutkan pada awal uh, rangkap ini di sini. Penulis ini memberikan misal, kalau sekiranya seseorang itu memegang tali, yang mana tali ikut itu pada ujungnya diikat sesuatu yang najis seperti anjing misalan maka kalau dia mengangkat yakni tali itu dan dia masuk ke dalam solat maka tidak sah solatnya ini disebabkan dia mengangkat yakni sesuatu yang berhubungan dengan dengan najis sesuatu yang ini yang berhubungan yang ini dengan dengan najis maka apa yang uh, perkara yang perlu kita faham ini di sini dan apa yang dimasukkan oleh penulis yang ini di sini dia mengat, sedang mengatakan kepada Uh, dia sedang ini menerangkan bahawasanya Apabila seseorang itu melakukan salat Maka tidak dibolehkan baginya mengangkat Najis Tidak dibolehkan baginya mengangkat Sesuatu yang, ini yang Sesuatu yang najis Ini adalah apa yang, ini yang dimaksudkan Walaupun dia mengangkat tali Yang terkena najis Tali yang ini Yang yang terkena najis. Sekarang ini dia mengangkatnya. Berbeza kalau sekiranya dia meletakkan di bawah telapak kakinya. Dia tidak mengangkatnya tapi dia memijaknya. Ini bukan mengangkat. Maka di sini kita harus faham apa ini yang dimaksudkan dengan mengangkat dan tidak mengangkat. Yang membatalkan salat adalah apabila kita mengangkat yang ini najis. Apabila najis itu ada yang ini di atas yang ini badan kita. Tetapi berbeza dengan najis itu berada di sebelahan kita misalnya. Ataupun najis itu berada di depan kita ataupun najis itu berada di belakang ataupun di bawah selagi mana kita tidak kena yang ini kepada najis maka tidak ada masalah ini semua akan di akan disebutkan selepas itu dia memberikan misal kalau sekiranya kita melakukan salat di atas sesuatu yang mana sesuatu itu uh, terkena najis seperti kita melakukan salat di atas kapet dan bahagian ujung kapet itu ada najis tapi kita salat di bahagian yang tak ada najis sah salat kita sah solat kita. Sebab ini kita sedang melakukan solat bukan di tempat yang terkena najis. Di sini berbeza hukumnya sebab kita melakukan solat di atas kapet. Ini kita tidak mengangkat kapet. Beza kalau kita mengangkatnya. Sama juga dia memberikan misal kalau sekiranya seseorang itu melakukan solat atas sesuatu yang bergerak dengan gerakannya. Dia memberikan misal kalau dia solat atas katil dan katil itu bergerak dengan gerakannya. Apa yang kita dapat bayangkan adalah kalau katil ini ada goda misalnya. Dan dia bergerak dengan gerakan kita Sebagai misal Ini setakat ini kita dah fahami masalah ini Maka Di bawah katil itu ada najis Najis itu terkena kepada katil Betul ke tidak? Dan katil itu bergerak dengan gerakan kita Adakah sah solat kita? Sah solat kita di sini Sebab kita tidak terkena najis Dan kita tidak mengangkat najis Walaupun najis itu wujud Dan berada yang ini di bawah Yang berada di bawah katil Jadi insyaAllah yang ini kita meneruskan daripada sini Kita lihat ini di sini Penulis ini mengatakan wan najasatu. Wan najasatu yakni najis ghairu dami selain yang daripada darah. In lam yudrikha tarfun yu'fa anha. Kalau sekiranya dia terlalu kecil yang mana mata tidak dapat melihatnya. Mata tidak dapat melihatnya yu'fa anha, dimaafkan. Yang misalan kita nak masuk tandas ini misalan ada najis ini di dalam tandas tapi kita tidak dapat melihatnya kita tidak dapat melihatnya tetapi najis itu ada ini dimaafkan kalau sekiranya dia terlalu kecil yang mana kita tidak dapat melihatnya ini dimaksudkan di sini lam yurik lam yurik ha tarfun yani mata kita tidak dapat tidak dapat yang ini melihatnya misalnya nanti kita melakukan buat kita buang air kecil dan ada ganjisan misalnya tapi kita tak nampak ganjis kita tahu ganjisan itu ada air yakni yang, ini yang yang renjes yang mungkin terkena kepada kaki ke ataupun pakaian kita. Tetapi tidak kita melihat ni misalnya dia renjesan yang terlalu kecil. Ini dimaafkan. Ini dimaafkan. Wa in wa in adrakaha lam yu'fa Tapi kalau sekiranya kita dapat melihat ni misalnya kita dapat lihat renjesan itu dan terkena kepada kaki kita dan kita lihat ini renjesan ini pada kaki kita maka ini tidak dimaafkan. Ini tidak dimaafkan wajib ini kita mem membersihkannya illa andamin illa andami bararis wa qummalin wa ghairi melainkan kalau sekiranya itu adalah darah pijat ataupun darah kutu mimma la nafsalaha lahu sa'ila fayu'fa an qalilihi wa kathirihi melainkan darah ini daripada binatang yang darahnya tidak mengalir seperti pijat seperti kutu yang ni kita lihat ini darah pijat misalnya satu orang yang ini bila dia membunuh ini pijat pijat ini tentu sekali ada darah akan tetapi darahnya tidak darahnya tidak mengalir sama hukumnya dengan kutu satu orang yang ini dia membunuh kutu atau dia memicit ini kutu keluar darah darah ini jenisnya tidak mengalir jadi binatang-binatang seperti ini seperti pijat seperti kumbang seperti lalat nyamuk uh, apa kita mengatakan insect ini uh, secara secara umum ini seperti apa uh, semua semua yang di binatang-binatang seperti ini insect insect ini seperti ini kalau sekiranya darahnya terkena kepada kita maka dimaafkan darahnya yang ini di dimaafkan yang ini satu orang yang ini misalnya yang ini dia melakukan salat dan dia dia memakai yang ini pakaian dan pakaian tersebut yang ini ada darah yang ini binatang-binatang ini yang ini misalnya yang ini pada pada pakaiannya Dengan syarat ini dia tidak sengaja mem mem Membunuh mereka dan meletakkan darah itu ini kepada pakaiannya Yang ini maksudnya Darah itu wujud yang ini pada pakaian mereka Misalnya Maka ini dimaafkan Ini adalah berkenaan dengan Darah daripada binatang Yang mana dia tidak mengalir Darahnya tidak Tidak mengalir Berbeza dengan darah yang ini binatang yang ini yang Darah binatang yang ini yang mengalir Darah binatang yang ini yang mengalir Maka dimaafkan kalau sekiranya dia sedikit Tapi tidak dimaafkan kalau sekiranya banyak Berbeza dengan darah yang ini Yang daripada binatang Yang darahnya tidak mengalir Maka penulis ini mengatakan Fayu'fa an qalilihi wa kathirihi Dimaafkan darahnya, darahnya walaupun yang ini sedikit Dan walaupun darah itu Darah yang banyak Wa inin tashara arak. Walaupun yang ini dia Sebar, ke, uh, pakaian, uh, sebar di atas pakaian ini Misalnya melalui air peluhnya yang ini misalnya kita ada darah misalnya di bahagian lengannya ataupun di bahagian kakinya dan selepas itu darah itu bercampur dengan air peluhnya dan selepas itu dia mengalir misalnya yang ini kepada bawah yang ini kakinya misalnya ini juga dimaafkan. Ini adalah daripada perkara yang, yang dimaafkan. Jadi sekarang ini penulis akan membicarakan tentang hukum darah ini. Jadi pertama sekali dia mengatakan ada darah-darah yang dimaafkan. Yang pertama sekali dia mengatakan darah yang mana... Air, uh, mata kasar kita tidak dapat melihatnya. Ini adalah daripada darah uh, Afan najis ini yang najis ini yang dimaafkan. Selepas itu dia membicarakan tentang darah. Ada darah yang ini yang dimaafkan seperti darah binatang-binatang yang tidak mengalir. Darah yang ini binatang-binatang yang apabila kita memotong badan mereka darahnya tidak mengalir. Maka dar lipas uh, nyamuk semua termasuk ini. Semua yang ini insek uh, kumbang dan sebagainya ini semua yang ini termasuk dalam dalam bahagian ini maka darahnya dimaafkan sedikit dan juga dan juga banyak jadi ini adalah perkara ini yang kedua selepas itu dia mengatakan wa ammad damu wal qayh adapun yakni darah a uh, ini yakni secara umumnya yakni darah yakni manusia misalan dan begitu juga darah daripada kudis satu orang ini misalan kakinya terpotong misalan dan selepas itu keluar yang ini nanah ini kita dalam bahasa Arab kita memanggilnya qayh dia adalah darah yang ini yang daripada daripada Kudis dan dia berwarna yakni kalau kuning dan juga yang ini kala uh, merun ini dan sebagainya maka penulis mengatakan fa in kana min ajnabi kalau sekiranya darah itu bukan kita yang punya darah yakni darah orang lain misalnya terkena kepada kita afyan yasiri hanya dimaafkan hanya sedikit dan sedikit ini yang dimaksudkan di sini adalah begini yakni apabila kita tangan kita ini tangan jari telunjuk kita kita buat begini dan jari apa? Jari ibu jari kita kita melakukan begini. Ini yang dimasukkan dengan sikit. Ini hadnya. Apa-apa yang lebih daripada ini adalah adalah banyak. Yani ini adalah usia daripada ulama kita zaman dahulu mereka menggunakan dirham. Yani dirham ini Islam ini yang digunakan apa-apa yang lebih daripada dirham dikirakan sebagai banyak. Ini dalam da dalam membicarakan tentang darah. Apa-apa yang kurang daripada dirham maka dianggap ini sebagai sebagai sikit. Jadi dia sikit lebih kurang ini begini. Sikit lebih kurang apabila kita melakukan tangan kita yang ini begini, sikit lebih kurang begitu. Kalau sekiranya darah itu ajnabi, maksudnya bukan darah kita, misalan kita sedang berjalan dan ada orang yang ini sedang cedera, kita bantu dia misalan, selepas itu darah dia terkena kepada badan kita. Kalau sekiranya lebih daripada seperti ini, maka ia dikirakan darah yang banyak, maka tidak sah kita melakukan salat dengannya, wajib kita membersihkannya. Tapi kalau sekiranya sedikit kurang daripada ini, maka dibolehkan kita melakukan kita melakukan salat. Selepas itu dia mengatakan wa in kana minal musalli ufi an qalilihi wa kathirihi. Tapi kalau sekiranya darah itu daripada orang yang melakukan salat, mak maksudnya daripada darah kita sendiri, dimaafkan sedikit dan juga banyak. Satu orang ini melakukan salat dan badannya berlumuran darah, yang ini dimaafkan. Be uh, sebagai misal Sayyidina Al-Khattab radhiyallahu anhu apabila dia di apabila dia menjadi imam dan dia apa? ditikam dalam salat. Dia meneruskan ini salatnya. Cuba bayangkan. Begitu juga ada sahabat-sahabat yang lain. Seperti uh, Abad bin Bishr ini. Dikawaiatkan di, di, Abad bin Bishr ini ansari. Beliau ini pernah satu malam uh, menjaga kemah Nabi SAW. Jadi beliau sedang melakukan salat di luar kemah. Datang ini musuh daripada jauh dan memanah beliau. Maka kena satu panah yang darah mengalir. Maka dia meneruskan salat ni. Cuba bayangkan. Dia meneruskan salat ni Musuh memanah yang kali yang kedua Dia masih ini meneruskan solatnya. Dan apabila musuh lihat orang ini tidak berganjak Walaupun dipanah Maka Datang ini ketakutan ini pada musuh ini Dia mengatakan ini, Adakah ini manusia ke bukan manusia Dipanah pun ini meneruskan ini salat Ini adalah orang yang luar biasa Lebih baik ini kita, kita keluar daripada tempat ini Maka musuh tidak jadi Tidak jadi menerang ini kemah Nabi SAW tetapi apa yang kita lihat, darah yang ini mengalir pada badannya sehingga dia selesai daripada melakukan salat. Apabila dia habis daripada melakukan salat, baru dia merasa kesakitannya. Ini adalah daripada tanda yang seseorang itu khusyuk yang ini di dalam, di dalam yang ini salat. Maka sehingga sahabat ini mengatakan, kenapa kamu tidak membatalkan salat kamu? Abad bin Bishr yang ini mengatakan, aku sedang membaca suratul kahfi. Ini dia mengatakan. Dan aku tidak mahu memotongnya sebab kemanisan yang ini membaca Al-Quranul Karim. Ini adalah daripada keadaan ini sebahagian daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada peristiwa-peristiwa seperti ini, maka ulama-ulama kita mengatakan uh, darah kalau sekiranya daripada diri kita sendiri dimaafkan sedikit dan juga dimaafkan sedikit dan juga banyak. Sekarang ini kita teruskan. Sawa'un kharaja min min basratin asaraha au min dummalin au min karahin au fasdin au hijamatin au rairiha. Sekarang penulis akan memberikan misal. Darah ini dia mengatakan secara umum semua dimaafkan. Kalau sekiranya daripada diri kita, dimaafkan sedikit dan banyak. Sama ada dia mengatakan darah yang keluar daripada bisul, darah yang keluar daripada blister, darah yang keluar daripada uh, ker yakni uh, ini apa kita mengatakan uh, kudis darah yang keluar daripada fasad yakni fasad ini adalah jenis yang mana kita cocok badan mengeluarkan darah darah kotor walaupun dia mengeluarkan daripada darah hijama daripada bekam wagairih hukumnya sama yakni apa apa yang sama dimaksudkan di sini dimaafkan sedikit dan banyak sama ada darah darah yang biasa ataupun darah daripada uh, daripada bisul darah daripada jerawat, darah daripada blister, ah, ha? darah daripada blister, darah daripada kudis, apa saja jenis ini darah, apa saja jenis ini darah, sama ada daripada daripada kudis ataupun daripada jerawat, apa saja jenis darah yang keluar daripada badan kita mengambil hukum yang sama, mengambil ini hukum yang sama, ya ini dimaafkan sedikit dan banyak. Wa amma ma'ul kuruh nafatat. Maka penulis sini sini dia mengatakan air yang keluar daripada kudis. Dan juga ini blister ya. Blister ini seperti apa? Nafatat ini dia kalau sekiranya seorang itu dia terkena api. Kulitnya terkena, terkena, api. Selepas itu apa jadi? Yang ini akan keluar macam apa? Uh, yang ini sejenis ini kudis yang mana dalam kudis itu ada air. Dalam ini kudis itu ada ada sejenis yang ni air Ini kita panggil nafatat Dalam bahasa Melayu ini saya tak ingat ini apa Apa yang ini terjemahannya Jadi penulis ini mengatakan air yang keluar daripada kudis Air ini yang, yang keluar daripada Daripada kudis Dan begitu juga dengan blister Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil kita panggil blister. In raihatun karihatun fa najisun. Kalau sekiranya keluar daripadanya bau yang ni yang yang busuk, maka dia dikirakan yang ini sebagai dikirakan yang ini sebagai najis. Kalau tak, yang ini ia bukan yang ini dikirakan yang ini sebagai ia bukan yang ini dikirakan yang ini sebagai sebagai najis. Jadi di sini yang ini maksudnya di sini bagaimana kita nak membezakan air. Ini di sini kita membicarakan tentang air ya. Dia beza dengan darah. Kalau kita mengatakan darah maka dia hukumnya najis. Hukumnya najis cuma dimaafkan. Kalau sedikit, sedikit dan banyak kalau sekian daripada darah kita sendiri dari daripada darah ini orang lain maka dimaafkan ini sedikit tetapi air ini yang keluar daripada daripada uh, blister ataupun daripada daripada kudis maka kalau sekiranya dia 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 ada yang ini bau yang ini yang busuk maka ini dapat difahami yang dia sudah bercampur dengan dia sudah bercampur dengan najis daripada nanah ini dan sebagainya tetapi kalau tidak maka ia tidak dikirakan ini sebagai sebagai yang ini najis walau sallabi najasatin jahilaha <Supra> au nasiyaha kalau sekiranya seseorang itu, dia melakukan salat dan ada najis pada badannya, tetapi dia tidak mengetahuinya. Dia tidak mengetahuinya. Ataupun dia terlupa, misalnya, satu orang ini dia melakukan, dia, dia badan, bajunya ada najis, misalnya. Dan dia tidak mengetahui selepas dia salat, baru dia, dia dapat tahu, misalnya. Yang bajunya ada najis. Ini adalah misalan yang pertama. Dia tidak mengetahui. Misalan ini yang kedua, dia terlupa. Dia tahu bajunya ada najis, tetapi dia terlupa. Dia melakukan salat dengan baju najis. Tersebut. Summa ba'da fararihi. Selepas dia melakukan salat, ini dia melihat. Ada najis. Maka diwajibkan dia melakukan i'adah. Iaitu salat ini sekali lagi. Diwajibkan dia melakukan. Dia melakukan i'adah. Dan harap ini kita faham. Beza di antara qadak dengan i'adah. Qadak, kita melakukan salat selepas dan waktunya. I'adah, kita melakukan salat. Ini boleh kita melakukan salat dalam waktunya. Maksudnya kalau salat kita tidak sah. Maka kita salat sekali lagi. Ini kita memanggil. Kita memanggilnya sebagai i'adah. Kita memanggilnya sebagai i'adah. Sama juga bagi orang yang melakukan salat huma waktu. Dan diwajibkan kita mengatakan dia melakukan i'adah. Yang ini bukan qadak. Sebab ini solat huma waktu ini dia mendapatkan ganjaran Bukan yang ini sebagai sesuatu yang sia-sia Dia mendapatkan pahala seolah-olah dia melakukan solat Tetapi disebabkan salah satu daripada syarat ini tidak ada maka diwajibkan dia melakukan i'adah. Jadi istilah di sini kita harus faham perbezaan yang ini di antara i'adah dengan qadak. Jadi keadaannya di sini, kalau sekiranya dia melakukan salat dan dia tidak mengetahuinya ataupun dia terlupa yang ada ada najis dan selepas salat dia teringat ataupun dia melihat ada najis sebenarnya baju itu dan dia tahu ini sebelum dia melakukan salat ini, benda ini sudah ada. Maka diwajibkan dia mengulangi salat tersebut. Diwajibkan yakni dia mengulangi dia mengulangi yang ini solat tersebut walaupun dalam mazhab Imam Syafi'i ada pendapat mengatakan dimaafkan selagi mana yang ini dia selagi mana dia tidak ingat dalam solat kalau sekiranya yang ini selepas yang ini solat maka dimaafkan yang ini sah yang ini solat ini kita ada pendapat ini dalam mazhab tapi dia bukan pendapat yang muqtamad di sini penulis ini yani mengatakan pendapat yang muqtamad iaitu diwajibkan dia melakukan dia melakukan yang ini i'adah dan uh, sebab ini perbezaan ini ulama kita adalah berkenaan dengan Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ini memakai capal ini yang ada najis. Maka datang Jibril alaihi salam dan memberitahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang capalnya ada najis dan Nabi sedang melakukan salat. Maka Nabi pun yakni menanggalkan capalnya dan meneruskan salat dan meneruskan salat. Maka di sini ulama kita berbeza pendapat berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mengetahui yang badannya ada najis dan sampai sehingga dia habis ini melakukan salat Adakah yang ini sah ke tidak yang ini salatnya? Sebagian ulama mengatakan sah. Sebab Nabi SAW, dia melakukan salatnya dan capalnya ada najis. Tetapi dia meneruskan salatnya. Maka apabila diberitahukan oleh Jibril yang ini baru yang ini dia membuka. Dia membuka yang ini capalnya dan dia meneruskan salat. Dan dia tidak melakukan yang ini salat sekali lagi. Tapi pendapat yang ini mu'atamat dalam madhab. Ini balik kepada asal apabila kita yakin bahawasanya badan kita ada najis. Ataupun pakaian Kita ada najis. Maka walaupun ini kita terlupa tapi kita ingat selepas itu dan kita yakin yang dalam solat tadi ada najis maka ini tidak sah yang ini solat tidak sah yang ini solat kita au fiha ataupun kita lihat najis semasa kita dalam solat batalat ini penulis ini mengatakan batal solat kita seperti satu orang ini dia teringat dia bila masuk ke Allahu akbar selepas itu dia teringat baju dia ada najis yang ini misalnya yang tidak dimaafkan maka batal solatnya dia nak kena membersihkan dia nak kena membersihkan membersihkan dirinya Uh, selepas itu ini penulis mengatakan walau asabaha tinu syawari' kalau sekiranya dia terkena tanah di jalanan dia terkena yang ini tanah yang ini di jalanan fa in lam yatahaqqaq najasatuhu fa huwa tahir selagi mana dia tidak yakin akan kena jisannya yang ini dia terkena tanah misalnya kita sedang jalan selepas itu datang yang ini kereta dan apa tanah ini ada banyak lumpur Selepas itu terkena kita tanah jalanan misalan. Tanah jalanan ini ada kemungkinan ada najis, ada kemungkinan yang ini tidak ada najis. Sebab tanah jalanan ini macam-macam benda yang ini ber berjalan, yang ini anjing juga ini berjalan dan juga misalan kadang-kadang anjing ini misalan yang ini dia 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 uh, apa yang ini tainya yang ini ada yang ini di di jalanan begitu juga dengan tai kucing misalnya jadi di jalanan ini macam-macam ini benda yang ini berlaku. Uh, jadi kalau kita sekiranya kita sedang berjalan yang ini ke masjid misalnya terkena uh, tanah ya, tanah ataupun lumpuh daripada daripada jalanan, ada kemungkinan dia najis, ada kemungkinan dia tidak najis. Selagi mana kita tidak mengetahuinya, yakni kita tidak lihat ada najis padanya, maka tidak ada masalah. Yakni dia dikirakan sebagai suci. Ia dikirakan ini sebagai suci. Ini yang penulis ini mengatakan fa in lam yatahaqqaq najasatuhu. Yani dia tidak mengetahui uh, sama ada ada najis ataupun tidak. Fahwa tahir. Kita kembali kepada asal. Asalnya adalah suci. Wa in wa in tahaqqaqaha ufiya an qalilihi urfan. Tapi kalau sekiranya dia tahu ini ada najis, dimaafkan kalau dia sedikit. Dimaafkan kan? kalau sekiranya ia sedikit. Wa huwa ma yata'adzarul ihtiraz minhu. Dan dia adalah daripada perkara yang mana susah untuk dia nak mengelakkan dirinya daripada terkena daripada tanah. Yang ini misalnya dia berada pada hari hujan dan mana-mana semua lumpur misalnya. Ah ha, ini dimaafkan. Dimaafkan. Yang ini dia tidak dapat elak. Penulis mengatakan dia tidak dapat menjaga dirinya daripadanya. Akan tetapi kalau sekiranya dia dapat ini menjaga dirinya daripadanya. Yang mana dia mengatakan di sini, wa bil Dia berbeza yang ini pendapat berkenaan dengan kalau sekiranya dia berada pada masa kalau sekiranya pada masa hujan seperti mana dia mengatakan bil waqti kana ayyamul amtar pada waktu hujan ini misalnya susah dia nak jaga maka ini dimaafkan lebih wa bi mawdi'ihi minal badani wasau dan dimaafkan kalau sekiranya tanah itu terkena pada badannya ataupun terkena kepada pakaiannya walaupun ini ada najis maka dimaafkan kalau sekiranya sedikit wala yu'fa an kathirihi tetapi tidak dimaafkan kalau sekiranya dia adalah najis yang ni yang banyak. Jadi insya-Allah yang ni kita berhenti yang ni di sini disebabkan masa. Insya-Allah esok kita akan masuk kepada yang seterusnya Waman man adza an izalati najasati najasatin bi badanihi au hubisa fi mawdi'in najisin salla wa aada. Insya-Allah besok kita akan meneruskan wa ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa walhamdulillahirabbil alamin.